ano, kalis pusay. Oh. Ha? Kalis pusay. 30 ringgit. Ha? 30 ringgit. 25. Ha. Jadi lagi ya bang tak ambil. Ah tolak ni. Ni tali dah pasang dah ukur lah. Engkau tinggal nak buat batas ni. Yang ni lubang-lubang dah buat dah. Ah tinggal nak tanam. Ah ni buat lubang-lubang. Ah ni buat batas. Kecun dah tak larat dah ni.